Chạy đến Nga. Okay, ready, satu, dua, mula. Bagus. Yang kedua. Mula. Mula. Likulli awabin hafiz. Yang ni susah, ha? Dengar dulu. Okay, satu, dua, mula. Man khasiyah rahman bi waibi wajaa bi qalbi muni binida kulu habisalam. Sekali lagi ya. Tak ada apa. Mula. Man khasiyallah man bil ghaibi.